السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه, وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمات سبب pendengar ikim yang dirahmati Allah marilah sama-sama kita rafa'kan kesyukuran kadrat Allah di atas segala nikmat yang Allah taala kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah kita sama-sama bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, menerima segala amal ibadah kita, mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita. Dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita masih lagi berada pada ayat yang ke-150 daripada surah Al-A'raf. Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim." ولما رجع موسى الى قومه غضبان اسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي اعجلتم امر ربكم والقى الالواح واخذ براس اخيه يجره اليه قال ابن ام ان القوم استضعفوني وكانوا يقتلونني فَلَا تُشْمِتْ بِيَ الْأَعْدَاءَ وَلَا تَجَعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ Yang bermaksud Dan apabila Nabi Musa kembali kepada kaumnya dengan marah dan cita Berkatalah ia amatlah buruknya Apa yang telah kamu lakukan sepeninggalanku Mengapa kamu terburu-buru Ya'ani tidak menunggu perintah Tuhanmu Dan ia meletakkan alwah iaitu yang mengandungi tulisan Taurah itu serta ia memegang rambut kepala saudaranya Nabi Harun sambil menariknya kepadanya Nabi Harun berkata wahai anak ibuku sesungguhnya kaum Bani Israel memandangku lemah dan nyaris-nyaris mereka membunuhku ketika aku melarang mereka oleh itu janganlah engkau menjadikan musuh bergembira melihat tempelakmu terhadapku dan janganlah engkau jadikan aku termasuk dalam golongan orang-orang yang zalim Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Pada betul lepas saya telah jelaskan bagaimana Allah subhanahu wa ta'ala Menerangkan kepada kita situasi sebenar yang berlaku Kepada Nabi Musa AS tatkala baginda pulang dari Turi Sainak dan, dan mendapati Bani Israel atau kaumnya telah pun telah pun ataupun sedang ketika itu menyembah patung anak lembu yang dicipta yang dilakukan oleh seorang bernama Asamiri As maka dalam keadaan marah dan kecewa ataupun duka cita nabi Musa AS salam telah menyelar tindakan kaumnya telah telah mengatakan bahawa bi sama khalaftumuni min ba'di bermaksud alangkah buruknya iaitu alangkah buruknya perangai dan perbuatan kamu yang kamu lakukan sebagai alternatif terhadap apa yang telah ku sampaikan sepeninggalanku pergi bertemu dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kamu menyembah, telah menyembah patung anak lembu dan kamu merasa sehingga kamu merasa cinta dan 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 seronok dengan apa yang kamu lakukan dan kamu tidak mahu berpatah balik atau tidak mahu kembali menyembah Allah Subhanahu wa taala walaupun telah diseru oleh saudaraku Harun dan kamu sudah lupa untuk mengesakan dan mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Kamu tinggalkan segala yang telah ku sampaikan kepadamu. Allah berfirman lagi, aajiltum amr rabbikum yang bermaksud berkata lagi berkata Musa kepada kaumnya, adakah kamu terburu-buru atau telah tergesa-gesa men mendahulukan nafsu kamu dan tergesa-gesa dalam menanti apa yang Allah Subhanahu wa taala akan perintahkan kamu sepatutnya kamu menanti kepulanganku membawa wahyu Allah Subhanahu wa taala dan kamu tidak melakukan apa-apa perkara yang menyalahi arahan dan suruhanku namun apa yang berlaku kamu telah berubah dan kamu semua telah menyembah patung anak lembu dikatakan bahawa kaum Bani Israel ketika itu merasa Nabi Musa terlalu lambat atau terlalu lewat pulang kepada mereka Maka keadaan itu diambil kesempatan oleh Samiri dan menipu mereka. Lalu lalu membuat patung anak lembu. Lalu mereka menyembahnya. Dikatakan juga mereka menyanyi dan menari di sekeliling patung anak lembu itu. Seraya berkata, inilah dia Tuhan yang benar. Yang menyelamatkan kita daripada kezaliman. Muslimin muslimin dan rahmati Allah. Kemudian Allah subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita bahawa kemarahan Nabi Musa alaihissalam itu menyebabkan berlaku dua perkara yang menunjukkan reaksi yang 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 keras daripada baginda. Yang pertama firman Allah wa alqal alwah iaitu Nabi Musa alaihi salam tatkala melihat kaumnya ketika itu menyembah patung anak lembu baginda merasa sangat marah lalu menyebabkan baginda meletakkan Al-Wahut taurah kitab taurah kerana ter merasa terlalu marah dan seketika itu baginda juga melakukan iaitu yang di, yang disebutkan wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilaih baginda menarik rambut saudaranya iaitu nabi harun alaihi salam kerana ketika itu baginda menyangka bahawa nabi harun telah lalai dan cuai dalam dalam melaksanakan tugasnya sehingga membiarkan kaumnya menyembah patung anak lembu maka tatkala tat tat itu nabi harun alaihi salam telah cuba untuk meredakan kemarahan Nabi Musa alaihi salam seperti mana yang Allah rakamkan qala bna ummi innal qauma astathafuni wa kanu yaqtulunani fala tushmit bil aada wala tajal li ma al qaumi zolimin berkata Nabi Harun kepada Nabi Musa kepada Nabi Musa alaihi salam ya bna ummi wahai anak kepada ibuku lihatlah kebijaksanaan Nabi Harun dalam berkata-kata dengan dengan menyebutkan sesuatu yang pada pandangannya akan meredakan kemarahan Nabi Musa wahai anak kepada ibuku bermaksud mereka mempunyai ibu yang sama janganlah engkau tergesa-gesa dalam menyalahkan aku sungguhnya aku telah berusaha bersungguh-sungguh untuk menasihati mereka dan tidaklah aku cuai dalam melaksanakan apa yang telah kau wasiatkan kepadaku akan tetapi mereka telah melakukan kekerasan kepadaku mereka telah melihat aku ini lemah dan mereka hampir-hampir sahaja ingin membunuhku tatkala aku berusaha bersungguh-sungguh untuk menghalang mereka daripada menyembah patung anak lembu itu. Fala tushmit bil a'da, janganlah kau teruskan rasa marahmu itu kerana ia akan mendatangkan kegembiraan kepada musuh yang melihat pertelingkahan kita sebagai adik beradik. Wala taj'al li ma'al qawmi dan janganlah engkau jadikan aku atau golongkan aku dalam golongan orang-orang yang zalim. Sungguhnya aku berlepas diri daripada mereka kerana aku telah pun menasihati mereka. Akan tetapi mereka adalah kaum yang tidak sukakan kepada nasihat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Di dalam surah Taha ayat yang ke-94 Allah berfirman, a'umlu billahi minasyaitonir wajim. Qala qala ya bunayya umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si Inni khayihtu an tawul. Ferqat bain bani Israel. Walam taruq baquli. Yang bermaksud Nabi Harun menjawab wahai anak ibuku, janganlah engkau menarik atau meragut janggutku dan janganlah menarik rambutku atau menarik rambut kepalaku. Sungguhnya aku takut bahawa engkau akan berkata kepadaku engkau telah memecah belahkan kaum bani Israel sesama sendiri dan engkau tidak berhati-hati mengambil berat pesananku. Muslimin Musliman dirahmati Allah. Jelas kita lihat bagaimana Nabi Harun AS telah berusaha bersungguh-sungguh untuk menghalang apa yang dilakukan oleh kaumnya. Namun, terdapat beberapa alasan yang telah diterangkan di dalam ayat surah Taha ini dan juga surah Al-Araf yang sedang kita bicarakan bersama ini menunjukkan bahawa Nabi Harun AS tidaklah boleh dipersalahkan oleh Nabi Musa AS kerana Baginda telah berusaha bersungguh-sungguh Namun apa yang berlaku ialah baginda menghadapi cabaran dan tentangan yang sangat hebat daripada kaum Bani Israel Yang sangat terpengaruh dengan da'yah dan dan hasutan As-Samiri Sehingga mereka sanggup menyembah patung anak lembu itu Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Persoalannya adakah Nabi Musa AS berpuas hati dengan alasan yang diberikan oleh Nabi Harun AS Mari kita lihat ayat yang ke-151 daripada surah Al-Araf ini Allah berfirman A'udzu billahi minasyaitanir rajim qala rabbighfirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin yang bermaksud Nabi Musa berdoa dengan berkata wahai Tuhanku ampunkanlah bagiku dan bagi saudaraku dan masukkanlah kami ke dalam rahmatmu kerana engkaulah sahaja yang maha mengasihani dari segala yang lain mengasihani. Muslimin, Muslimat yang dirahmati Allah. Di dalam ayat ini jelas kepada kita bagaimana Nabi Musa telah merasa yakin bahawa Nabi Harun tidak boleh dipersalahkan di atas apa apa yang berlaku kepada kaumnya atau ke, kepada Bani Israel yang ketika itu sedang menyembah patung anak lembu. Maka, berkata Musa alaihissalam untuk meredakan keadaan dan untuk memujuk perasaan Nabi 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 Harun alaihissalam sekaligus membuktikan bahawa baginda telah menerima alasan yang diberikan oleh Nabi Harun alaihissalam ya Allah rakamkan rabbighfirli wa li akhi wa hai tuhanku ampunkanlah aku dan juga saudaraku ampunkanlah aku dan juga saudaraku Harun ampunkanlah aku terhadap sikapku yang berlebihan sama ada pada kata-kata atau perbuatan dan kekasaranku terhadap saudaraku dan ampunkanlah saudaraku begitu begitu juga di atas apa yang telah berlaku jika terdapat kekurangan yang engkau lebih mengetahui tentangnya wa adkhilna fi rahmatik wa anta arhamur rahimin dan masukkanlah kami berdua di dalam rahmatmu yang meliputi segala sesuatu sungguhnya engkau Tuhan yang maha mengasihani daripada sekalian yang mengasihani muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dengan ini al-Quranul Karim telah merakamkan bahawa bagaimana harun alaihisalam bebas ataupun tidak boleh dipersalahkan di atas apa yang berlaku dan bagaimana baginda juga telah terdedah kepada penentangan yang dahsyat daripada kaumnya sendiri yang enggan untuk kembali kepada tauhid bahkan terus ingin menyembah berhala atau menyembah patung anak lembu itu dan ini sekaligus menolak dakwaan sesetengah golongan Yahudi yang mengatakan bahawa Nabi Harun AS yang bertanggungjawab ataupun menolak dakwaan setengah ahli kitab yang mengatakan bahawa Nabi Harun AS lah yang bertanggungjawab membuat patung anak lembu kepada Bani Israel sehingga mereka menyembahnya tak kala atau semasa peninggalan Nabi Musa AS Muslimin Muslimat yang dirahmati Allah Mari kita lihat ayat yang seterusnya ayat 152 Allah berfirman A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Innal ladzina attakhadhu al-'ijla sayanaluhum ghadabun mir rabbihim wa dhillatun fil hayatid dunya wa kadzalika najzil muftarin Yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang menyembah patung anak lembu itu akan ditimpa kemurkaan daripada Allah daripada Tuhan mereka dan kehinaan dalam kehidupan dunia dan demikianlah kami membalas orang-orang yang mengada-adakan perkara yang tidak benar muslimin muslimat yang dirahmati Allah Al-Quranul Karim letakkan suatu ketetapan atau hukuman yang tuntas dalam hal para penyembah patung anak lembu itu Allah menyatakan innal ladhinattakhadul 'ijla sesungguhnya mereka yang menjadikan patung anak lembu itu sebagai sembahan mereka dan terus menerus berada dalam keadaan sesat mereka itu sayanaluhum ghadabum mir rabbihim mereka akan ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala mereka akan mendapat ghadabun mir rabbihim kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa taala di mana Allah tidak akan menerima taubat mereka melainkan jika mereka membunuh diri mereka dan mereka akan wadhillatun fil hayatid dunya mereka akan ditimpakan keadaan yang menghina diri mereka kehinaan untuk mereka dalam kehidupan dunia wa kadzalika najzil muftarin dan demikianlah balasan yang selayaknya yang yang sepatutnya diberikan kepada golongan yang muftarin iaitu golongan yang mengada-ngadakan perkara yang tidak benar pada setiap masa dan ketika dan di mana-mana sahaja kerana golongan al-muftarin ini adalah golongan yang terkeluar daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala yang terkeluar daripada sempadan-sempadan syarak yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala maka itulah balasan yang berulang-ulang buat Bani Israel setiap kali mereka mengulangi jenayah mengulangi perangai-perangai buruk yang disaksikan sepanjang sejarah Bani Israel itu sendiri اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته